Burung cendrawasih terbang ke Deli menuju ke barat seia sekata. Menjunjung kasih ke bawah duli, sanjungan rakyat, payung mahkota. Merafak sembah tahniah, mencucung kasih Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim, sempena istiadat kemahkotaan Sultan Johor. Alhamdulillah, hari ini dengan penuh limpah rahmat dan juga izinnya kita dapat bertemu secara langsung melalui saluran TV1 untuk kita menyaksikan sebuah istiadat yang boleh menjadi satu perkara yang cukup penting dalam sejarah, lipatan sejarah negara kita. Kerana kalau diikutkan, dizahirkan dan dijelmakan istiadat kemahkotaan ini adalah pada 10 Februari 1960, iaitu 55 tahun yang dahulu. Baik, acara yang penuh nilai historical yang berlangsung di Istana Besar Johor ini, yang juga merupakan muzium diraja Sultan Abu Bakar, sebenarnya punya sejarah, rentetan sejarah yang sangat besar juga dan tinggi nilainya. Kita nak tahu apakah dia perkara-perkara ataupun peristiwa yang membawa kepada pembinaan Istana Besar sehinggalah ke hari ini ia wujud sebagai muzium diraja Sultan Abu Bakar. Saksikan bingkisan yang disediakan ini. Istana Besar Johor yang tersergam indah dan terletak berhadapan dengan Selat Johor ini siap dibina pada tahun 1866. Duli Yang Maha Mulia, almarhum Sultan Abu Bakar mencemar duli meletakkan batu asas pada tahun 1864. Merupakan salah sebuah bangunan yang tertua di Johor Bahru, seni bina Istana Besar berunsur kosmopolitan dengan bentuk mengikut gaya Renaissance dan mempunyai pengaruh Inggeris dan Melayu. Pembinaan Istana Besar merupakan hasil titik peluh pekerja tempatan di bawah pengawasan seorang arkitek Eropah. Sebahagian besar daripada kelengkapan perabot-perabot asalnya dipesan khas dari England oleh Duli Yang Maha Mulia, almarhum Sultan Abu Bakar dalam tahun 1866, dan baginda sendiri yang mengarahkan susun atur dan keindahan seni taman Istana Besar. Istana Besar pernah menjadi tempat berlangsungnya upacara kemahkotaan Sultan dan Sultanah Johor. Penganugerahan darjah kebesaran dan tempat bersemayam almarhum Sultan Abu Bakar hingga almarhum Sultan Ismail. Istana Besar mencatat sejarah apabila istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim sebagai Sultan Johor ke-5 berlangsung pada 23 Mac 2015. Istiadat ini begitu istimewa memandangkan kali terakhir diadakan pada 10 Februari 1960, iaitu 55 tahun yang lalu semasa kemahkotaan almarhum Sultan Ismail Sultan Ibrahim. Istana Besar memainkan peranan penting sebagai lambang kedaulatan dalam memartabatkan istiadat Melayu institusi diraja Johor dan menjadi simbol kebanggaan rakyat. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Jadi sebelum ini, ketibaan Tuan Yang Terutama Yang Dipertua bagi Negeri Sarawak dan juga Sabah, dan ketika ini ketibaan Tuan Yang Terutama Yang Dipertua bagi Negeri Melaka dan juga isteri, dan seterusnya ketibaan Tuan Yang Terutama Yang Dipertua bagi Negeri Pulau Pinang dan Yang Amat Bahagia Toh Puan. Dan seterusnya keberangkatan tiba Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Salihuddin ibni almarhum Sultan Badlishah, Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah, dan yang teramat mulia Datin Seri Diraja Puan Sri Datuk Seri Tengku Maliha binti Tengku Arif Toh Puan Temenggung Kedah. Dan kita juga menyaksikan ketibaan Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu dan juga tuan-tuan yang terutama yang dipertua negeri dan juga pembesar-pembesar negeri peringkat kerajaan negeri dan juga persekutuan tadi pun, menteri-menteri kabinet kita saksikan telah pun selamat sampai untuk waktu ini ke Istana Besar. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia Al-Watiku Billah Sultan Mizan Zainal Abidin ibni almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah Sultan Terengganu telah pun berangkat tiba di Istana Besar Johor ini, sambil diraih oleh anak-anak
Sultan Ibrahim. Kita juga menyediakan paparan ataupun bingkisan berkenaan dengan askar atau pasukan askar Timbalan Setia Diraja Johor ini untuk kita ketahui lanjut juga tentang sejarahnya, tentang orang kata pasukan yang struktur dalam pasukan, gerak kerja dan sebagainya yang boleh kita kongsikan sama-sama. Mulai daripada 1886, iaitu setelah Sultan Abu Bakar menandatangani perjanjian setia antara baginda dengan kerajaan British, ada 8 perkara yang dipersetujukan. Dua antaranya, pertama, British mengiktirafkan Sultan Abu Bakar sebagai sultan bagi negeri Johor. Yang kedua, antara kandungannya ialah membenarkan Sultan Abu Bakar menubuhkan satu pasukan bagi menentukan, menjaga keamanan negeri Johor dan juga negeri-negeri yang ada di bawah takluk British, misalnya Singapura. Sebelum 1886, apabila Temenggong itu berpindah ke negeri Johor, tanah besar Johor, tahun 1855, Temenggong pada masa itu telah menubuhkan satu pasukan polis untuk menjaga, mengawal keamanan penduduk-penduduk di Iskandar Puteri masa itu. Ini nama negeri Johor lama lah. Pasukan baru ini adalah membantu pasukan polis. Bermakna pasukan ini diberi kuasa timbalan kepada pasukan polis yang dinamakan pasukan setia. Itulah namanya pasukan askar timbalan setia negeri. Orang putih kata Johor Military Forces lah. Mula-mula Sultan Abu Bakar menubuhkan dengan rekrut 60 orang anak-anak Melayu. Selepas itu nak memperkuatkan lagi pasukan ni, Sultan Abu Bakar membawa masuk anggota-anggota daripada Kabul, Afghanistan. Dia gelarkan pasukan Kabul, masukkan ke dalam, jadikan sebagai ahli dalam askar timbalan setia negeri. Pegawai-pegawai timbalan setia negeri, askar timbalan setia negeri biasanya diambil daripada kalangan orang-orang yang terpelajar, aristocrats, anak-anak raja, dan mereka diberi latihan yang sesuai untuk menaikkan jati diri, ketahanan, kewibawaan, dan dengan itu mereka ini selepas dah menjalani latihan yang sesuai dilantik untuk menjadi menteri besar, untuk menjadi setiausaha kerajaan, untuk menjadi beberapa orang pegawai tinggi. Kita baru saja sebenarnya menerima keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang, Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibn Yabarhum, Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Muazzam Shah, dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultanah Pahang telah pun berangkat tiba. Visual yang kami bawakan secara eksklusif kepada anda telah pun berangkat keluar dari Istana Bukit Sirin. Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia pada ketika ini, di saat ini, secara eksklusif dalam perjalanan secara langsung kami bawakan kepada para penonton perjalanan ataupun keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Tuanku berdua menuju ke Istana Besar. Bila kita melihatkan anak-anak muda, generasi baru terus serta sekurang-kurangnya kalaupun mungkin mereka inginkan untuk merasa gembira hari ini, tapi sekurang-kurangnya mereka akan ingat istiadat ini dan akan tahu signifikannya kepada sejarah Kesultanan Diraja Melayu sendiri. Sampai kita tak tahu bila lagi masa yang kita ada untuk menyaksikan istiadat kemahkotaan yang berikutnya nanti. Di samping yang kita saksikan pada ketika ini, anggota pancaragam perbarisan dari Askar Timbalan Setia Negeri Johor untuk mengambil posisi di hadapan Istana Besar Negeri Johor, kerana seketika saja nanti kurang lebih
5 minit saja lagi kalau mengikut waktu masa yang kita ada. Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia akan tiba di Istana Besar Johor. Ya. Dan dimaklumkan kepada kita juga oleh Jemaah Majlis Raja Johor tentang kod etika pemakaian mereka yang harus yang berada di Istana Besar. Selain daripada itu, untuk lapisan masyarakat yang ingin menyertai dan turut serta menyaksikan perarakan kereta diraja, juga kita nasihatkan untuk turut mematuhi kod etika berpakaian dengan sopan. Walaupun tidak ada kod secara khusus, hanyalah pakaian bebas sahaja, tapi rupanya sopan untuk menghormati istiadat kemahkotaan kali ini. Baik, Kapten Jalaluddin bin Haji Hamsan, Ketua Perbarisan Kawalan Kehormatan. Dan inilah yang saya katakan tadi, Rina, pasukan penjawat Istana Diraja Johor yang dianggotai 34 pegawai secara keseluruhannya. Mereka membawa peralatan istiadat untuk istiadat kemahkotaan ini. Dan sebahagian daripada mereka seperti yang saya kongsikan awal-awal tadi adalah dari keturunan keluarga yang pernah berkhidmat sebagai pasukan penjawat Istana Diraja Johor. Baik, kita baru saja menerima keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang Diperkuan Negara Brunei Darussalam dan Bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Raja Isteri Tarina. Ya. Raja dan rakyat berpisah tiada, sehati sejiwa mempertahankan negara. Rakyat Malaysia mempertahankan institusi diraja. Raja-raja sentiasa di hati rakyat Malaysia tercinta. Institusi Raja Melayu dipertahankan rakyat. Raja sekarang selalu muafakat. Muafakat raja bersama rakyat. Dapat kita saksikan pada ketika ini kenderaan rasmi yang membawa Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia. Saya kira sangat hampir, telah pun dapat kita lihat sebenarnya dari bukit di perkarangan Istana Besar Johor sekarang ini. Menanti detik untuk memasuki perkarangan Istana Besar Johor dan pastinya Istana Besar Johor ini sekali lagi bakal mencipta sejarah tak kala 55 tahun dahulu ketika kemahkotaan almarhum Sultan Ismail pada tanggal ataupun pada tahun 1960. Setelah 55 tahun, hari ini pada tanggal 23 Mac 2015, sekali lagi bukan sahaja rakyat negeri Johor, bahkan seluruh rakyat Malaysia dapat kita sama-sama saksikan Raja Zarif Sofia dan juga Sultan Johor sempat melambai tadi ya, melambai kepada rakyat jelata yang berada di kiri dan juga di bahu jalan. Dan alhamdulillah telah pun selamat tiba ataupun telah pun memasuki perkarangan Istana Besar Johor sebenarnya pada ketika ini. Sambil visual yang kami sempat bawakan ini, dijangkakan sebenarnya lebih 40,000 rakyat jelata negeri Johor akan berada di pusat bandar dan juga di kiri dan bahu jalan sepanjang laluan-laluan utama yang akan dilalui dalam perarakan rasmi sejurus selepas istiadat kemahkotaan selesai nanti. Dan sekarang juga perarakan yang membawa kenderaan yang dinaiki Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan dan juga Raja Zarif Sofia telah pun tiba. Ia telah pun tiba dan seterusnya selepas ini kita akan memberi penghormatan kepada lagu Bangsa Johor yang akan dikumandangkan oleh pasukan tentera timbalan, askar timbalan setia di Raja Johor sebentar lagi. Baiklah, para hadirin rakyat Malaysia, inilah dia wajah Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia telah pun tiba di Istana Besar Johor. Dan seketika nanti kita akan berikan tumpuan yang mana Kapten Jalaluddin bin Haji Has Hamsan merupakan Ketua Perbarisan Kawalan Kehormatan akan memberi tabik hormat dan seterusnya lagu Bangsa Johor dimainkan. Thank you.
Ya, keberangkatan masuk Duli Yang Maha Mulia Tuanku Berdua dan kerabat-kerabat diraja sekalian ke Istana Besar Johor akan turut sama diiringi seketika nanti oleh pasukan penjawat Istana Diraja. Sambil visual yang kita saksikan di Dewan Singgasana pada ketika ini sebenarnya telah pun bersama sejak awal pagi tadi jemaah-jemaah menteri dan juga pembesar-pembesar kerajaan negeri dan juga persekutuan telah pun tiba di Dewan Singgasana ini. Cumanya detik yang kita saksikan pada ketika ini Duli Yang Maha Mulia Tuanku Berdua dan kerabat-kerabat diraja Johor akan bergerak ke bilik bersemayam terlebih dahulu sebelum akan kembali ke Dewan Singgasana untuk istiadat kemahkotaan ini bermula. Ya, dan tadi kita kongsikan tentang mahkota kerajaan. Ya, selain mahkota, keistimewaan istiadat kemahkotaan ini adalah penggunaan kain pelayang diraja yang akan digunakan oleh Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Ibrahim dan Raja Zarif Sofia yang menggunakan kain sutera khas direka bentuk dari bahu sampai melerit ke belakang dan akan dijinjit oleh penjawat kecil atau putera-puteri kecil ketika istiadat berlangsung nanti. Ya, dan pastinya seketika nanti tatkala berada di bilik bersemayam pada ketika ini Rina, kalau anda saja yang baru saja bersama kami pada ketika ini yang turut bersama berangkat ke Istana Besar Johor ini adalah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan juga ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri serta ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Mu'azzam Shah dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultanah Pahang juga ke bawah Duli Yang Maha Mulia Al-Watiku Billah Sultan Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah dan Sultanah Terengganu juga Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah Datuk Seri Diraja Tengku Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Pulau Pinang Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sabah dan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak akan bersama-sama berangkat masuk ke bilik singgah sana untuk istiadat kemahkotaan bersama Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor seketika saja nanti. Dan ini dari segi kedudukan di hadapan sebenarnya singgasana kerajaan ini duli-duli Yang Maha Mulia dan juga kerabat-kerabat damping berada di kiri dan kanan singgasana dan itu dia yang saya katakan singgasana atau tahta kerajaan yang mempunyai dua buah kerusi khas dan kerusi itu diletakkan di atas petirana tiga tingkat. Singgasana atau tahta kerajaan yang merupakan dua buah kerusi khas yang dihasilkan daripada kayu jenis terbaik dari hutan Johor oleh tukang kayu Melayu yang mahir pada akhir kurun ke-19 iaitu pada zaman Sultan Abu Bakar lagi. Di sinilah bakal terzahirnya istiadat yang dinanti-nantikan yang pastinya akan dijadikan sebagai satu sejarah yang begitu besar bagi negeri Johor. Yang amat berhormat Perdana Menteri dan isteri. Tuan Sri Rosman Mansur sudah pun berada di antara kerusi-kerusi yang berada di kiri kanan singgasana. Bersedia untuk menantikan keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia. Dan ketika ini keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang dan juga Duli Yang Maha Mulia Sultanah Pahang. Juga mengambil tempat untuk bersemayam di sebelah kanan singgasana ialah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Brunei dan juga ke bawah Duli Yang Maha Mulia Raja Isteri Pengiran Anak. Dengar, Duli Yang Maha Mulia Tuanku dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia akan berangkat masuk ke majlis ini. Setelah pun diumumkan keberangkatan masuk Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim Ibni Almarhum, Sultan Iskandar dan juga Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia.
Dan di sinilah apa yang kita katakan tadi, Hani, tentang kain pelayang diraja selain mahkota. Keistimewaan istiadat kemahkotaan ini adalah penggunaan kain pelayang diraja yang akan digunakan, yang telah pun digunakan, dipakai oleh Sultan Ibrahim dan juga Raja Zaris Sofia. Kain pelayang diraja ini dibuat menggunakan kain sutera khas, direka bentuk dari bahu sampai melirik ke belakang. Lagu bangsa Johor. Lagu Bangsa Johor sejurus keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zaris Sofia di Petirana. Jadi, ayuh Hani, ya? Seluruh rakyat Malaysia, kita sama-sama saksikan satu lagi lakaran sejarah yang akan dibawakan secara langsung, ya, secara eksklusif menerusi TV1, Istiadat Kemahkotaan Duli Sultan Yang Maha Mulia Sultan Johor. Kita terus ke Dewan Singgasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun tuanku, bagi menjunjung titah Duli Yang Maha Mulia tuanku, maka istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia tuanku dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zaris Sofia telah dibuka dengan sempurnanya. Patik mohon limpah perkenan Duli Yang Maha Mulia tuanku supaya istiadat kemahkotaan itu dijalankan. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Datuk Bentara Kanan mohon mendatang sembah. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor mohon menghadap dan menyembahkan pemasyhuran. Ampun tuanku. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahuilah sekalian yang hadir serta sekalian rakyat dan penduduk negeri Johor bahawa Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim, Raja yang dihormati lagi dikasihi, yang ada bersemayam di atas singgasana tahta Kerajaan Negeri Johor, pada hari dan saat yang berbahagia ini akan dimahkotakan oleh kerabat-kerabat, ahli-ahli penasihat jemaah Majlis Diraja, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan dan sekalian rakyat Johor, iaitu Duli Yang Maha Mulia Tuanku memakai mahkota Sultan yang dipertuan Johor serta paduka surinya Duli Yang Maha Mulia Raja Zaris Sofia memakai mahkota pemaisuri Johor. Mudah-mudahan barang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala atas kedua-duanya Duli Yang Maha Mulia. Amin. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Ampun tuanku. Yang dipertua Jemaah Majlis Diraja mohon berdatang sembah. Ampun tuanku.
Ampun tuanku, mengikut bagaimana aturan dan adat lazim bagi raja dan kerajaan negeri Johor seperti yang disebut dalam lembaga aturan bagi perintahan majlis raja, majlis istiadat dan agama, bagi sultan dan permaisuri memakai mahkota adalah patik bagi pihak kerabat-kerabat, ahli-ahli penasihat, jemaah majlis diraja dan sekalian rakyat Johor mohon perkenan supaya Duli Yang Maha Mulia Tuanku dan Seri Paduka Adinda Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia dimahkotakan dengan memakai mahkota Sultan dan Yang di-Pertuan Johor dan mahkota Permaisuri Johor daripada hari ini. Ampun Tuanku. Ampun Tuanku, dipohonkan titah ikrar. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi tallahi. Bahawa dengan sesungguhnya saya berikrar dan berjanji dengan limpah kurnia dan izin Allah Subhanahu wa taala, saya akan memerintah negeri Johor dengan adil dan saksama serta timbang rasa kepada semua rakyat dan penduduk negeri dengan mengikut segala undang-undang dan adat resam mereka yang tidak bertentangan dengan undang-undang negeri ini. Saya juga berikrar akan memelihara kesucian agama Islam, kehormatan adat istiadat Melayu dan kepentingan semua bangsa Johor serta menjaga kedaulatan raja dan kerajaan negeri Johor Darul Takzim. Ya Allah, peliharakan kami semua. Dengar, dengar, dengar. Mahkota Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dan Mahkota Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor dibawa masuk ke majlis ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani, katakanlah wahai Muhammad, ya Allah, Tuhan yang mempunyai kuasa pemerintahan, Engkau yang memberi kuasa pemerintahan kepada sesiapa yang Engkau kehendaki, dan Engkaulah yang menarik kuasa pemerintahan dari sesiapa yang Engkau kehendaki. Engkau jua yang memuliakan sesiapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau yang menghinakan sesiapa yang Engkau kehendaki. Di dalam kekuasaan Engkaulah sahaja adanya segala kebaikan. Sesungguhnya Engkau amat berkuasa ke atas tiap-tiap sesuatu. Surah Ali Imran ayat 26. Ya Allah, sesungguhnya Engkau telah tetapkan segala sesuatu dengan kebijaksanaan-Mu, dan Engkau telah melempahkan setiap sesuatu kurnia dengan kekuasaan-Mu. Maka kurniakan apalah kiranya akan nikmat-nikmat-Mu kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim, ibni almarhum Sultan Iskandar, Sultan Yang di-Pertuan,
bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zari Sofia binti almarhum Sultan Idris Shah yang bersemayam di atas singgasana Kerajaan Negeri Johor Darul Ta'zim. Kami mohon ya Allah, apalah kiranya lempah kurnia tersebut menjadi pendorong ke arah kebaikan yang sentiasa mendapat petunjuk dalam setiap tindakan, menegakkan keadilan serta mengukuhkan perpaduan sesama ummah yang menjadi teras kepada kemakmuran negeri sehingga seluruh rakyat hidup aman dan bahagia. Sesungguhnya Allah jualah yang maha lempah kurnia dan belas ihsan, maha pemurah lagi menjadi tumpuan sekalian makhluk merafakkan permohonan. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ampun Tuanku, Timbalan Mufti mohon perkenan menyembahkan doa. Ampun Tuanku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil ma'bud allazi amma kulla mawjud bin ni'mati wal fadli wal jud. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqamil mahmud wal liwa'il ma'kud sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila nihayati kulli ma'dud. Allahumma ya zal mulki wal malakut wa ya zal izzati wal jabarut. Ya Allah, hamba-hambamu memuji kehadratmu dengan pujian yang tidak terkira. Hamba-hambamu bersyukur kepadamu dengan kesyukuran yang tidak terhingga. Di atas lempah kurniaan, berkat sifat Rahman dan Rahimu, maka sempurnalah kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim, ibni almarhum Sultan Iskandar, Sultan Yang Dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim, dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zari Sofia binti almarhum Sultan Idris Shah, Permaisuri Johor. Allahumma ya zal fadli wal ihsan wa ya zal karami was sultan. Ya Allah, kami memohon kehadratmu, kurniakanlah akan taufik dan hidayahmu, keselamatan dan keafiatan
penjagaan dan perlindungan yang berterusan, himayah dan hirasahmu yang berkekalan kepada Sultan kami pada melaksanakan pemerintahan negeri ini dengan penuh kebijaksanaan dan keadilan. Jadikanlah, ya Allah, zaman pemerintahan Tuanku zaman kegemilangan bagi negeri Johor Darul Ta'zim. Lanjutkan usia Tuanku berdua bersemayam di atas tahta pemerintahan negeri Johor Darul Ta'zim dengan bertambah-tambah darjah kebesaran, kemuliaan dan kedaulatan, sehingga sekalian rakyat dapat bernaung di bawah riayahnya dalam keadaan aman dan damai, sejahtera dan sentosa, serta makmur lagi bahagia. Allahumma ya zal judi wa rahmah, ya Allah, anugerahkan apalah kiranya akan keselamatan dan kesejahteraan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad-Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wad-Din Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, dan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pangeran Anak Hajah Salihah, ke bawah duli yang maha mulia Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Mu'azzam Shah Sultan Negeri Pahang Darul Ma'mur, dan duli yang maha mulia Sultanah Pahang Sultanah Hajah Kalsum, ke bawah duli yang maha mulia Al-Wathiku Billah Sultan Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muktafi Billah Shah Sultan Negeri Terengganu Darul Iman, dan ke bawah duli yang maha mulia Sultanah Nur Zahira, duli yang amat mulia Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, dan adindanya Yang Mulia Cik Puan Khalidah binti Bustamam, Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Badri Shah Pengerusi Jamaah Pemangku Sultan Kedah Darul Aman, dan Yang Teramat Mulia Datin Seri Diraja Puan Seri Datuk Seri Tengku Maliha binti Tengku Arif, tuan-tuan yang terutama, yang dipertua, yang dipertua negeri, putera-putera dan puteri, kerabat-kerabat diraja, para pemimpin, pegawai-pegawai kerajaan serta rakyat sekalian. Allahumma surif anna wa an sultanina wa an permaisuri Johor wa an muslimina wal muslimat wal hadirina wal hadirat al bala awal waba wal amrad wal asqam wal fitan wal mihan wal hasad wal udwan wal ghaflata wan nisyan wa azil anna wa anhum syukuk wa zunun wal awham bimannika wa karamika ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun Tuanku, majlis menghadap takzim telah dibuka dengan sempurnanya. Patik mohon limpah perkenan Tuanku bagi patik menjalankan majlis ini. Ampun Tuanku. Ampun Tuanku, Datuk Bentara Kiri mohon berdatang sembah. Ampun Tuanku. Ampun Tuanku, Duli Yang Amat Mulia Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, dan Yang Mulia Cik Puan Khalidah binti Bustama, kerabat-kerabat damping, Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor dan Isteri, Yang Berhormat
Yang di-Pertua Jemaah Majlis Diraja Johor, mohon perkenan menghadap takzim. Ampun tuanku. Duli Yang Amat Mulia, Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Mahkota Johor dan Yang Mulia Cik Puan Halida binti Bustamam, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Idris Iskandar Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Temenggung Johor, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Abdul Majid Idris Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Tengku Aris Bendahara dan Yang Mulia Tengku Teh Mazni binti Yusof, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Tun Aminah binti Sultan Ibrahim, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Abdul Jalil Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Laksmana Johor, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Abdul Rahman Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Panglima Johor, dipersilakan menghadap. Yang Amat Mulia Tengku Abu Bakar Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Putra Johor, dipersilakan menghadap. Yang Amat Berhormat Datuk Muhammad Khalid bin Nordin, Menteri Besar Johor dan isteri, dipersilakan menghadap. Yang Berhormat Dato' Haji Abdul Rahim bin Ramli, Yang di-Pertua Jemaah Majlis Diraja Johor, dipersilakan menghadap. Ampun tuanku, majlis menghadap takzim telah sempurna dilakukan. Patik pohon limpah perkenan Duli Yang Maha Mulia tuanku supaya majlis ini ditutup. Ampun tuanku. Dengar, dengar, dengar. Duli Yang Maha Mulia tuanku dan Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor akan berangkat dari majlis ini. Baik, alhamdulillah selesai sudah istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dan juga Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor, yang mana bermula saat ini gelaran untuk Raja Zarif Sofia bergelar Raja Permaisuri Johor. Ya, ataupun Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor atau Duli Yang Maha Mulia Tuanku Permaisuri. Alhamdulillah selesailah sudah, dan pada ketika ini Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor dan juga Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor akan berangkat keluar dari istana besar ini, ada dewan ataupun bilik singgasana untuk keperarakan isyarat kemahkotaan. 7 buah helikopter, 3 milik Tentera Udara Diraja Malaysia, 2 helikopter milik Tentera Darat dan 2 helikopter milik His Majesty Johor Flight
menyambut keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk bersama-sama berangkat dalam perarakan berkereta. Kita berikan tumpuan terlebih dahulu. Laluan untuk perarakan helikopter di udara. Perarakan lintas hormat heli ketujuh keseluruhannya sudah melintasi Duli Yang Maha Mulia Tuanku dan Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor. Kedengaran juga dari sini ya, ini laungan Daulat Tuanku. Daripada keseluruhan rakyat negeri Johor. Perarakan berkereta sejauh 7 kilometer. Ya. Dan inilah antaranya dapat kita lihat ya, mengimbas memori pada tarikh 10 Februari 1960, almarhum Sultan Ismail dan Sultan Aminah juga turut berangkat menaiki kenderaan jenis Cadillac terbuka untuk acara perarakan di bandar. Dan masih lagi kelihatan kain pelayang ya, yang dipakai sebab saja Duli Yang Maha Mulia Tuanku berdua memasuki singgah sana sebelum istiadat kemahkotaan bermula sebentar tadi. Dibawa oleh dua penjawat putri dan dua penjawat putra. Dan ini adalah merupakan kenderaan Mercedes-Benz 600 yang akan membawa tuanku berangkat mengelilingi Bandaraya Johor Bahru bagi istiadat keperarakan kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor. Perarakan istiadat ini akan melalui Jalan Ibrahim dan terus ke Jalan Wong Ahfok, Jalan Gereja, Jalan Terus, memasuki Jalan Ismail Sultan dan mengikuti persiaran Abu Bakar Sultan dan terus menuju ke Istana Bukit Seren. Dan ini sebenarnya merupakan salah satu atau salah sebuah kenderaan antik yang dimiliki oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor sendiri, yang diletakkan di dan dijaga penuh rapi di Istana Pasir Pelangi. Dan secara keseluruhan untuk perarakan kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor ini terdapat 13 lokasi yang mana telah pun dinyatakan terdapat checkpoint-checkpoint yang tertentu, dan dari setiap satu checkpoint mempunyai persembahan yang tersendiri. Dan pastinya ini untuk checkpoint yang pertama di Jalan Ibrahim, bermula dari pintu gerbang Istana Besar ke Mahkamah dan ke Majlis Bandaraya Johor Bahru melalui United Overseas Bank sejauh 800 meter. Membabitkan secara keseluruhannya Parlimen Johor Bahru dan juga agensi atau jabatan kerajaan termasuk swasta, Pos Malaysia, Majlis Bandaraya Johor Bahru, Tabung Haji yang turut sama menyertai memberikan lambaian kepada ke bawah Duli. Juga terbabit 10 buah sekolah yang turut sama dalam perarakan ini, membabitkan jumlah keseluruhan yang telah ditetapkan tidak termasuk bahan kompang dan juga basking band. Itu merupakan untuk laluan checkpoint yang pertama. Secara keseluruhannya 7.9 kilometer ya, dari Istana Besar ini dan akan berakhir di Istana Bukit Seren. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Jadi apa yang berlangsung juga pada hari ini?
ini adalah mengimbas memori pada tarikh 10 Februari 1960 di mana almarhum Sultan Ismail dan Sultanah Aminah juga turut berangkat menaiki kenderaan jenis Cadillac terbuka untuk acara perarakan di bandar. Namun pada ketika itu jarak yang dilalui adalah sejauh 3 km dan pastinya penglibatan rakyat jelata juga. Di sinilah dinyatakan raja dan rakyat berpisah tiada, dan ia dibuktikan pada hari ini juga bila mana rakyat turut sama berada di kiri dan kanan jalan pada ketika ini menyusuri Jalan Ibrahim ke Jalan Tun Ahfuk sebelum membuat pusingan di Jalan Gereja, memasuki Jalan Terus dan keluar semula ke Jalan Ibrahim. Dan untuk makluman anda semua, di mana keseluruhan checkpoint yang bakal dilalui mana menerima keberangkatan tiba Duli Yang Maha Mulia Tuanku Berdua adalah sebanyak 13 checkpoint yang akan berakhir di Istana Bukit Seren. Dan untuk laluan yang selepas ini, mana antara laluannya ialah di Jalan Wong Afok dan juga dan di sekitar Komuniti. Ya, di Jalan Wong Afok sebelum membuat pusingan memasuki sedikit Jalan Gereja dan akan ke Jalan Terus. Jadi rakyat, raja dan rakyat berpisah tadi, ungkapan yang sangat bertepatan dengan Sultan Johor, dan malah tuanku juga yang memberikan sedikit sebanyak sumbangan idea kepada kelancaran sepanjang istiadat kemahkotaan malah dalam perarakan berkereta yang sedang berlangsung pada ketika ini. Sebahagian daripada persembahan-persembahan kebudayaan yang pada ketika ini berhenti seketika untuk sama-sama memberikan sambutan kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Kita yang berada dalam generasi baru ini sebenarnya cukup bertuah kerana daripada zaman almarhum Sultan Abu Bakar, istiadat kemahkotaan ini diadakan, dan seterusnya ketika menaiki tahta Sultan Ibrahim juga, almarhum Sultan Ibrahim juga sempat ataupun berkenan untuk mengadakan istiadat kemahkotaan diikuti dengan almarhum Sultan Ibrahim. Ya. Itu yang terakhir kali. Mengambil masa lebih kurang tempoh 50 tahun untuk disahidkan kembali, dan ini juga mengikut perkenan daripada Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Johor. Dan seterusnya selepas ini akan melalui jalan-jalan untuk checkpoint yang seterusnya bagi menemui rakyat jelata. Ini akan melalui di sekitar Bandaraya Johor Bahru dan jalan penting dan utama di kawasan Johor Bahru Bandaraya Antarabangsa Berbudaya dan Sejahtera. Menarik, Johor Bahru Bandaraya Antarabangsa Berbudaya dan Sejahtera. Jadi Hani, untuk sama-sama bersama dengan kita dalam mengulas mengenai apa yang sedang berlangsung, iaitu perarakan berkereta Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Johor dan Pemansuri Johor, bersama kita ketika inilah Yang Berhormat Tuan Haji Ismail Muhammad, Pengerusi Jawatankuasa Perarakan Berkereta dan juga Pengerusi Jawatankuasa Pertanian dan juga Industri Asasani. Terima kasih YB kerana bersama kami. Sama-sama. Okey YB, sekarang ni lokasinya dah pun berada melepasi jalan Wong Afok dan akan menuju ke checkpoint-checkpoint yang seterusnya. Jadi setiap, saya yakin ya, ada simbolik, ada cerita di sebalik perarakan berkereta ini, YB. Ya, setiap checkpoint kita telah tetapkan mewakili setiap daerah dan juga parlimen. Kita ada 13 checkpoint. Jadi setiap daerah kita menjemput rakyat negeri Johor untuk bersama-sama meraihkan rombongan perarakan ini. Contoh ni sekarang ni sedang melalui jalan gereja, okay, yang mana kumpulan NGO-NGO dalam negeri Johor akan bersama-sama di kiri kanan jalan. Dan juga nanti akan melalui laluan-laluan lain lagi, okay, akan mewakili daerah-daerah dalam negeri Johor. Saya difahamkan daerah-daerah bergerak pada pukul 1, ada yang dah sampai ke laluan pukul 4 pagi. 4 pagi tadi. Maksudnya semangat mereka untuk menunggu perakan Duli Yang Maha Mulia Tuan Sultan Johor. Setiap checkpoint ini juga kita menampilkan persembahan kebudayaan, okay, daripada negeri Johor, antaranya zapin, persembahan daripada masyarakat Cina, masyarakat Sikh, masyarakat India dan juga masyarakat orang asli. Jadi untuk memastikan kemeriahan ini secara berterusanlah sebelum rombongan Duli Yang Maha Mulia Tuanku bergerak tadi pada pukul 10.30 pagi bermula tadi.
macam kita lihat sekarang ni, Tuanku melalui jalan persiaran Abu Bakar Sultan di Lot 1, yang ini dimewakili oleh perkumpulan-perkumpulan peladang dalam negeri Johor yang berdiri di kiri kanan jalan meraihkan rombongan beliau Maha Mulia Tuanku. Jadi Tuanku akan melalui masjid, di masjid juga ada persembahan tadi, persembahan nasyid, lebih bentuk keagamaan, konsep juga, kesesuaian kawasan. Dan akhirnya nanti Tuanku akan melalui di hospital. Tapi apa ni, kaki tangan pihak kerajaan khususnya hospital akan bersama. Dalam pada hari ini juga kita yakin ramai anak-anak jati Johor juga berbangga. Namun begitu bagi mereka yang berjaya juga ya, personaliti-personaliti daripada Johor, mungkin ikon-ikon Johor, adakah mereka juga diundang dalam sama-sama menjayakan? Mereka juga brand diundang dalam turut serta dalam persembahan ataupun parakan pada pagi. Persembahan ini disembahkan sebelum rombongan William bergerak. Jadi semasa rombongan Pakatan Duli Wan Mulia Tuanku, persembahan ini akan berakhir. Akan baik. Ya, kita juga menjemput juga pemain GDT kerana di dataran MPJP ada majlis Mini Agro Johor. Di bawah portfolio saya, kita ada buat Mini Agro Johor. Di situ ada pameran-pameran berkaitan dengan IKS, persembahan artis, dan juga inilah peluang baik untuk masyarakat untuk kita sama-sama menjayakan program pameran berkaitan dengan pertanian. Ini kita lihat ada penyokong GDT. Jadi ada acara-acara sampingan sebenarnya. Sebenarnya ini kita checkpoint yang ke-9 tadi, berhampiran di dataran Bandaraya Johor Bahru, dan di sinilah lokasi penyokong-penyokong kuat JDT. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Jadi saya bangga lah jadi rakyat Johor kan, dengan kemeriahan yang ada. Lepas tu dengan bot berhias yang ada, ada bot power boat lagi dan macam-macam acara lah. Jadi memang meriah lah. Sangat-sangat meriah. Hidup mati Johor. I'm a Johorian, so I'm really happy to hear my tuanku having this. It's the one of the Johor creator. Johor being developed very good, so I'm very happy. Perasaan saya sebagai anak Johor, rasa bangga lah kerana benda dah lama tak ada. Tiba-tiba selepas 5 tahun ni kembalinya upacara yang gilang gemilang, iaitu kemahkotaan Bagi Tuan Johor. Jadi kami sebenarnya terlibat juga dengan kemahkotaan Bagi Tuan Johor ni, di mana artis-artis anak-anak Johor akan buat persembahan bermula daripada 23 membawalah ke 28 hari bulan. Jadi inilah sebagai saya satu sumbangan besar artis-artis anak-anak Johor kepada Baginda Sultan Johor. Very excited because kita dah tunggu ni lama, and suddenly benda ni happen juga, and very excited dengan all the programs, and we can't wait to be parade at Pantai Lido that used to know as Pantai Lido, which is now is Daga Bay. Looking forward. Daulat Tuanku. Semasa kemahkotaan Sultan Ismail tu jam umur saya lebih kurang 14 tahun, dan saya dapat melihat perkara-perkara yang berlaku semasa pertabalan itu, dan setelah 55 tahun diadakan semula, dan saya rasa saya sebagai seorang insan yang amat bertuah kerana dapat melihat sekali lagi bagaimana pertabalan itu akan dijalankan. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Johor ni kita ada Melayu, ada Jawa, ada Bugis, ada Banjar. Jadi bagi ada juga bagi mereka bagaimana, apa yang mereka juga misalkan menampilkan juga. Kalau ikut daerah, contohnya daerah Batu Pahat ya, pemilihan kuda kepang, mereka pun bawa juga persembahan kuda kepang, persembahan silat, barongan. Ada juga setiap daerah tu kita minta ditampilkan di sepanjang jalan tu dibuat persembahan. Bermakna setiap elemen negeri Johor itu sendiri memang diadakan, diadakan di setiap checkpoint mengikut daerah-daerah yang telah kita tetapkan. Parakan ini akan berakhir sebentar lagi kerana Tuanku dah mula memasuki gerbang mahkota Istana Bukit Seri. Daripada umur saya 12 tahun dulu, kemahkotaan Sultan Ismail sampai sekarang ni lah baru dapat tengok lagi sekali. Sebab suami saya pun kerja askar timbalan, daripada bapak saya, daripada atuk saya, bapak saya, suami dan anak askar timbalan.
Saya sungguh banggalah dengan perangai, dengan tingkah laku Sultan Ibrahim ni. Cukup memuaskan rakyat lah. Memang menjadi kebanggaan rakyat Johor. Kita payah nak dapat sultan macam ni. Inilah satu-satunya Sultan Johor kita dapat. Saya Muhammad Iqbal. Muhammad Iqbal, asal mana? Saya daripada Pontian Johor. Pontian Johor. Hari ini ni rakan-rakan paksa datang ke memang niat di hati nak datang ni, nak saya tengok sultan ni? Yang pertama petugas, okay. Yang keduanya saya memang nak datang sini nak lihat perkara ni. Okay. Bagaimana melihat Sultan Johor, Sultan Ibrahim ni? Saya melihat dia sebagai seorang raja yang sangat istimewa lah di pandangan rakyat lah, okay. Di Johor. Uh-huh. Dan saya rasa berbangga pada hari ini dapat melihat depan mata saya peristiwa yang bersejarah lah. Saya pun bangga. Terima kasih bang. InsyaAllah. InsyaAllah. Nama saya Siti Suriani. Siti Suriani. Ni husband lah abang. Herman bin Tahir. Okay. Hari ini memang rancang satu keluarga nak datang hari ini ke bagaimana? Rancang. Daripada rancang. Pukul 3 pagi, kita dah 3 berjaga. Pagi. 3 pagi sampai di sini pukul 5 pagi. Uh-huh. Kasih sayang kami kepada Sultan Johor lah. Kami pun rasa bangga kerana menjadi rakyat Johor. Uh-huh. Dan kami pun rasa bangga juga dapat menyaksikan pertama kali lah pertabalan Sultan Johor. Kalau saya tanya orang lain lah kan, kata yang unik mengenai Sultan Johor ni sebab kembar mahkota tu sentiasa turun padang. Okay. Akak rasa bagaimana? Saya rasa pun memang macam tu lah. Lagipun kita punya Sultan ni berjiwa rakyat kan. So macam mana pun dia mesti nak jumpa juga rakyat-rakyat dia kan. So kita memang berbangga lah mempunyai Sultan ni macam ni. Okay. Daulah Tuanku. Daulah Tuanku. Ajah Rohani. Ajah Rohani. Puan Ajah asal mana? Dari JB, Johor. Dari JB lah. Okey, Puan, bagaimana melihat hari ini sambutan istiadat kemahkotaan ni, Puan? Oi, semua meriah sekali. Tak pernah saya tengok sambutan begitu tahun ini. Membanggakan rakyat-rakyat. Bersemangat dan datang berpusu-pusu kembali. Tak semangat kepada nak tengok melihat contoh kita yang ada sama-sama. Semua membangga lah kita dapat. Kalau tak datang rugi lah kata orang. Saya jadi kau lupa secepatnya dia balik sini cepat-cepat. Dan kau tak tahu cerita kita Johor ni. Kuala Tuanku, hidup Tuanku. Daulat Tuanku juga ya, sebenarnya ya. Dan juga semoga Tuanku akan terus memimpin negeri Johor ini dengan cara yang paling terbaik insya-Allah. Ya. Jadi kembali bersama Suhaimi dan juga Hani, silakan. Elok molek juga kalau setiap istiadat kemelayuan itu kita akhiri dengan serangkap pantun. Ya, ya Suhaimi mungkin nak mulakan dua dan saya yang dua. Ya. Ya. Suara tekukur moleknya laku hinggap di lembah di hujung kota. Sejahtera Johor, naungan Tuanku menjunjung kasih rakyat jelata. Dirgahayu Tuanku. Daulat Tuanku, daulat Tuanku, daulat Tuanku. Salam.